Sampai muka surat 107. Hari mahsyar ya. Kita dah bilang kita masih bincangkan hari mahsyar ya. Kitab ini kena baca ya. Dia mengisahkan kehidupan kita 5 zaman. Zaman before kita lahir. 5 alam. Alam arwah. Alam dunia sekarang yang kita di dunia. Kemudian alam barzakh setelah kita mati. Kemudian alam mahsyar apabila kita dibangkitkan. Dan penghabisan alam kekal dalam syurga ataupun dalam neraka. Na'udzubillah min zalik. Kau kena tahu, because ini semua kita akan tempuh dan kita akan hidup dalam alam itu dan kita akan mengalami semuanya begitu ya. Jadi kita kena tahu, bukan hidup setakat di dunia. Dapat kondo aja happy, dapat makan angin aja happy. Sementara dah so rasa satisfied, rasa achievement kalau dapat satu rumah flat, satu kereta saja, boleh pergi holiday once a year, kau rasa is a great achievement. Yalah, untuk orang dunia. Tapi kau jangan lupa, you got very big thing waiting for you. Selalu kita bilang ya, dua perkara kita nak sebutkan ya. How far antara kita dengan mahsyar? How far? Very near tau. In a very near future tau. Ini mahsyar. Kalau kita bayangkan mahsyar macam jadi lagi lama sekali, macam ribuan tahun sekali, mahsyarnya 50,000 tahun. But to sampai kepada mahsyarnya itu sangat-sangat dekat. Kita bilang yang nak tunggu kiamat, dia kiamat dua, kiamat hancur dan kiamat bangkit. Kiamat hancur saja bila kiamat hancur. Kiamat hancur kalau kita bacalah, selalu kita bawa contohkan idza zulzilatil ardu zilzalaha dengan al-qari'atu mal qari'ah. Kau baca few ayat sebutkan tentang kiamat ledak, gunung-gunung berterbangan semua. Another ayat terus siapa yang berat timbangannya, dia dalam kehidupan yang dia redai. Idza zulzilatil ardu zilzalaha, bumi goncang seguncang-goncangnya, gempa, meledak. Tahu? Faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah wa may ya'mal mithqala dzarratin syarran. Terus cerita akhirat pula. Bermakna after kiamat immediately bangkit. Is flow tau. Flow. Jangan kau rasa gapnya lama. Antara kiamat antara kita dengan kiamat saja berapa lama? Kurang-kurang 40,000 tahun lagi baru kiamat. Ya. Kalau betul 40,000 tahun pun masih kira dekat. Ini kan pula hanya tinggal berapa hari saja lagi. Antara kita dengan kiamat hanya tinggal beberapa hari saja lagi, boleh dihitung dengan jari. Antara kita dengan kiamat ya. Dan antara kiamat dengan bangkit lagi dekat. Lebih lagi dekat. Nabi bilang 40 perenggan waktu. Berapa lama? Could be 40 years, could be 40 century, could be 40 millennia, could be 40 bulan, 40 bulan, boleh jadi 40 minggu, boleh jadi 40 hari, boleh jadi 40 jam, boleh jadi 40 second, 40 minit, boleh jadi 40 second. Hancur aja, serta-merta bangkit balik semula. Could be that fast, you know. Taruhlah kita bilang, kita pinjam angka lah, kiamat besar ini lagi 50 tahun dan bangkitnya taruh lagi 40 second, 40 minit lah. Maknanya dalam 50 years and 50 second kau dah berada di mahsyar dah. Tak nak prepare, tak nak siap-siap. Mau jaga ya. Mau jaga semua tu, mau jaga. Satu lagi. Wallahu alam. Ini kita bukan, ini perkara semua orang boleh cek semalah. Kalau lah berlaku perang nuklear. Agaknya mungkin tak ya. Mustahil berlaku perang nuklear. Bendanya pun tak ada, bom nuklearnya pun tak ada. Betul? Kalau dah bikinnya ada kemungkinan. Dan tambahan pula Nabi bilang perang besar akhir zaman yang dia punya survival rate
1% only. 99 mati. Langit akan ditutup dengan gelap, dengan asap semua. Bertahun-tahun bumi tak nampak cahaya. So dark. Lepas tu Nabi bilang kita akan mengalami gelap macam gelapnya malam, bahkan lebih gelap lagi. Kita akan gelap pasal gelap maksiat, gelap kejahilan, gelap fizikal pun, bukan gelap hanya gelap maknawi, gelap hissi, gelap betul, gelap real, literally gelap. Apabila Dajjal keluar 1 tahun, 1 hari dia macam 1 tahun, dan orang tak sedar pasal apa? Tak nampak matahari, kan? Begitu agaknya Rasulullah. Orang tak sedar, Rasulullah kata, tapi orang tak sedar. Kenapa? Mungkin pasal tak nampak matahari, sebab itu orang tak sedar. Mungkin saya mau pesan balik nanti, kalau kawan-kawan siapa mau bikin, tolong bikin. Sebab yang ada orang dah akan macam-macam, kan? If anything happen, diorang dah sediakan makanan, dah stok simpan makan untuk 3 tahun. Amboi, yang ada dah stokkan itu, stokkan ini semua juga. Kita makan, kita serah pada Allah Ta'ala. Kita stokkan apa tahu. Jangan lupa kalau nanti orang nak bikin, tolong bikin. Tolong balik rumah, print jadual waktu sembahyang for 3 years. 14.45, 46, 47. Kalau berlaku anything, jangan tu depend on handphone. Wallahu alam. Setengah orang mengatakan pada ketika itu communication tak ada. Elektronik semua tak jadi. Sikit-sikit nak cek waktu, cek handphone. Sikit-sikit cek handphone. Kan? Apa-apa semua cek handphone. Kalau dia dah tak function lagi, macam mana kau nak tahu waktu sembahyang? Kita paling tidak sebagai preparation, kalau tak kerana nak world war ke, tak kerana nuclear war ke, tak kerana apa pun, kau memang nak kena sembahyang juga. You prepare, print jadual waktu sembahyang 14:45, 46, 47. Bikin macam booklet gitu, simpan macam Quran yang satu juz. Takdir, nothing happen. 14:45 dah habis, alhamdulillah, tak apa. Masuk 40, 46, 47, masuk 48. 46 pun tak ada apa-apa, masuk 1 tahun. Sampai satu masa nanti you really need that. Perkara berlaku, nasib baik ada je. Makan tak makan itu lain cerita. Bernapas tak bernapas itu lain cerita. Sembayang mesti tak boleh tidak, mesti kena buat. Maka prepare jadual waktu sembayang. Itu saya punya cadang. Kalau kau mati, kau dapat pahala atas preparationmu. Kalau kau hidup, you really need that. Tapi kalau kau hidup dan aman damai, tak ada perang pun, kau dapat pahala bersedia untuk waktu-waktu yang getir itu. Ya, try. Jadi yang orang nak siapkan itu, siapkan ini, suka tingkau. Aku tak cakap apa-apa semua, ya. Cuma kita rasa tak begitu penting apa yang kau nak siapkan. Tentang sembahyang jangan lupa, jangan tak ada siapkan. Boleh ambilkan jadual waktu sembahyang daripada internet, boleh ambilkan. Print 1 tahun, print, simpan baik-baik. Ya. Ada apa-apa perkara berlaku, dan ketika itu sembahyang sudah pakai jadual, tak pakai matahari tak nampak pun, gelap, sama ada gelap senantiasa ataupun terang senantiasa, pakai jadual waktu sembahyang, ya, jadual waktu sembahyang. Baik, maksud naungan Tuhan berarti dalam lindungan arasnya, bersabda Rasulullah, betul ya, 107 ya. Jadi nak selamatkan diri dekat sana, ialah di bawah naungan Allah. Maksudnya lah di bawah rahmat Allah. Kalau dah bawah naungan, cepat tau. Those yang under shelter yaumil qiyamah, yang tak ada shelter akan tunggu 50,000 tahun dengan peluhnya, dengan tak makan, dengan tak minum, dengan tak ada pakaian, dengan takut, dengan cemas sama ada buku catatan kita tangan kanan ataupun tangan kiri. Tetapi semua yang di bawah naungan akan merasa cepat di mahsyar. Ada yang merasakan setengah hari aja dah sudah mahsyar, antara zuhur dengan asar. Dan di bawah naungan dia full package, ada serve makan, ada minum, ada hiburan, ada entertainment lagi. Belas, termasuk sekali buku catatan tangan kanan. Sebab itu kena orang-orang selamat semua tu. Semuanya tu semua. Belas, hisap kau pun ringan. Belas, package-nya. The next transitnya tu cepat. Next, kau punya travel pun cepat. Serta mustaqim seperti kilat menyambar. Jadi kalau dapat naungan tu artinya ialah apa? Mudah kau dekat sana. Dapat makan, dapat minum, dapat pakaian. Nak dapat naungan macam mana? Kita dah baca 7 golongan kemarin, ya. Dah baca 7 golongan.
Maksud dalam naungan Tuhan berarti dalam lindungan arasy-Nya. Bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ma anzara mu'siran aw wada'a lahu wa adhallahu Allahu fi dhilli." Siapa yang menangguhkan hutang orang yang susah ataupun menghapuskannya, nescaya Allah akan melindunginya dalam lindungannya. Salah satu caranya lagi apa? Di samping 7 atas. Orang hutang, saya belum ada duit nak bayar. Okeylah. Tak apalah, bila agak-agaknya lagi 15 tahun boleh. Tak apa, kira bolehlah. Umpamanya lah ya, kau kasih ya, kau izinkan orang tangguhkan hutang, Allah Ta'ala menaungkan kau waras. Ataupun kau halalkan, sudahlah, saya halalkan. Begitu ya. Utang mau jaga-jaga tau. Ada utang yang rela, ada utang yang paksa. Kalau utang yang rela memanglah, boleh saya pinjam RM5, boleh saya pinjam mawak RM20. Utang yang paksa tu macam mana? Selipan kau kena curi dekat masjid. Kau kena tipu. Kau kena paksa, setengah-setengahnya kau kena paksa bayar sekian, bayar sekian. Actually I don't need this, tapi kau kena paksa bayar sekian. Aku punya kesalahan sikit, kau charge aku begini tinggi. Terpaksa. Semua tu claimable. Claimable. Hatta hilang kasut sekalipun. Hatta kau beli teh tarik, dia kurangkan gula 1 samca pun, itu pun kira hutang juga. Semua tu claimable. Kau halalkan masuk dalam sini. Dia bilang, hutang tu 2. Hutang yang kau rela dan hutang yang kau tak rela. Tak rela tu kau kena trick lah. You are being tricked or you being forced. Itu semua tu claimable. Claimable maknanya hutang. Macam bagaimana hutang kan claimable. Sama kau halalkan. Sebab tu orang saleh kalau kena tipu kan apa dia suka. Dia can menghalalkan. Dia seronok. Dia dapat apa tu kata dia, hutang yang terpaksa. Halalkan. Dia dapat can bawah naungan arasy Allah Taala. Dan hutang 2, hutang yang apa? Hutang yang redha, hutang yang terpaksa. Hutang redha ni kadang-kadang sekarang tak banyak pun orang jumpa kita. Adakah hari-hari orang jumpa kita? Tak ada hari orang jumpa kita. Pun kita selalu tolak, selalu apa? Hutang yang tak boleh avoid. Hutang whatever bills, whatever saman, whatever itu fine semua tu. Kalau kau rasa Allah tak tertanggung lah aku ini benda berat benar bagi aku. Agak-agaknya boleh claim balik tak? Sometimes boleh claim. Boleh claim. Semua, everything akan dibicari yaumil akhir. Sama ada boleh claim tak boleh claim, setimpal tak setimpal. Serta semua orang yang dimasukkan dalam penjara, orang yang kena bikin apa semua, itu semua akan hisap balik semula. Kalau cek kau ada buat satu kesalahan, kau dijailkan 5 tahun. Yaumil akhir akan ulang bicara. Sekali ulang bicara rupanya yang kau kena tu kemarin tak setimpal, patutnya 15 tahun, kau tambah lagi 10 tahun dalam neraka. Allah, could be tak setimpal, patutnya kau dipenjarakan 1 tahun, tapi kau ada dipenjarakan 5 tahun, 4 tahun kau claim back. Boleh claim dalam jannah pulanya, ganti rugi. Semua akan diadili ya. Semua diadili. Begitulah hutang-hutang kita bilang ya. Siapa menyelesaikan hutang-hutang saudaranya itu, maka dia Allah Ta'ala naungi bawah naungan arasy Allah Ta'ala. Sedang cakap kat dunia, whatever yang kau kena bayar, kau kena apa semua, kau kena redha. Yang sama kena bayar, kau kena redha. Yang kau kena apa semua, kau kena redha. Man sarrahu ay yanzura ila yaumil qiyamati falyaqra idza syamsu kuwirat wa idza as-samaa'u fatarat wa idza as-samaa'u syaqqat. Siapa yang suka meneliti keadaan hari kiamat, hendaklah yang membaca idza syamsu kuwirat, dan idza samaa'u fatarat wa idza as-samaa'u syaqqat. Itu semua cerita akhirat. Baca ya. Baca kita baca ya, surah-surah yang pendek-pendek dalam surah Az-Juz Amma ni banyak merenungkan kita ya. Banyak baca, kita tengok ni Rasulullah cadang ya. Jadi kita tengok siapa nak renung tentang akhirat, banyak baca 3 surah ni sambil kau renung. Semua tu cerita akhirat. Langit terbelah, lautan menjadi api. Semua ya. Kenapa lautan menjadi api ya? Sebab ketika itu semuanya bercetai-cetai. Semuanya terpecah-pecah tau. Kalau dalam ini bukan setakat begitu tau. Kipas ni bukan roboh. Kipas ni bukan hanya roboh. Kipas tu akan terpecah.
Segala sarang dia tu akan pecah daripada dia punya blade dia. Blade dia akan pecah, wire dia pun akan pecah, semua pecah. Semua apa-apa komponen semua akan pecah. Semuanya tu. Semuanya. Dalam bumi ini pokoknya pun akan terpecah, tanahnya pun akan, semua akan pecah. Lautan terbuat daripada apa? Air. Air apa? H2O. Dua-dua combustible gas tau. Betul tak? Gas yang boleh terbakar. Ketika itu kalau H dengan H2O, H-nya 2 ke O-nya 2? H-nya 2, O-nya 1 ya. H-nya 2, O-nya 1 kan. Apabila kiamat, H dengan O pun pecah. Jadi H jadi H, O jadi O. Jadi dua-dua combustible gas. Dia combine jadi air. Subhanallah, air padam api. Dia pecah, dia boleh jadi benda yang boleh terbakar oleh api. Dan dalam laut berapa banyak benda-benda yang boleh menyebabkan kebakaran. Ada elektrik wave, dalam laut ada apa? Ada gunung berapi, kan? Dan kena gas itu, manakah tidak? Instead of air bertukar jadi gas, dia terbakar jadi lautan api lah. Semuanya begitu ya. Jadi lautan api semua tu. Dan dia tengok tu apa, wa idzal biharu sujirat, dan apabila lautan dinyalakan, kau terperanjat tengok pergi East Coast, loh kok api bukan air lagi. Ketika itu kalau orang duduk tepi East Coast nak makan sate, nak bakar, cocok je dekat itu, Allah dah tak ada makan sate lagi lah, begitu ya. Baik ya. Setelah menunggu terlalu lama di tempat penantian mahsyar itu, dan sudah tidak tertahan lagi rasanya menanggung kepayahan di situ, maka mereka pun bermusyawarah di antara sama mereka, kepada siapa seharusnya mereka meminta tolong, syafaat, supaya mereka terlepas dari segala penderitaan itu. Mereka kini ingin melantik seorang yang dapat menghadap Tuhan, agar mereka segera diadili dan dilepaskan daripada bahaya yang tidak tertanggung lagi. Tetapi siapakah orangnya? Baik ya. Siapakah mereka yang meeting ini? Siapakah orangnya? Dan siapa yang pergi meeting yang kita perlu nak carikan somebody? Kerana dah tak tertanggung 50,000 tahun matahari terik atas kepala, tak makan, tak minum, dan 50 dah letih, penat sangat, sampai ada di antara mereka mengatakan, kalau gini neraka pun neraka lah, asal lekas clear. Dia tak tahu neraka macam mana dahsyat lagi. Sebab dia tahu end of that ada syurga, ada neraka. Kalau gini neraka lah, asalkan next dapat move to next station. Allah, dia tak tahu neraka macam mana lagi punya dahsyat ya. Maka mereka meeting. Siapa yang meeting ni? Bermusyarat ulama umat Muhammad. Sebab tu ulama kita kena muliakan. Kita kena sayang. Dia take care of umat daripada sekarang sampai ke mahsyar. Sampai ke mahsyar dia akan meeting siapa. Maka mereka bilang sepakat kita cari Nabi Adam sebab dia bapa kita semua. Pada ketika itu ya, even malaikat pun berdiri juga tau. Malaikat ya, dia pun rasa dia berdosa tau. Jangan sangka malaikat rasa baik, kita ni malaikat tak berdosa ya. Kalau dia gitu nak menyujub, dan ujub tu dosa. Dan malaikat pun rasa dia, walau dia sembahyang tak tinggal, dia rukuk tak tinggal, dia sujud tak tinggal, terus at the same time dia tak ada rasa dia dah beribadat. Dia rasa takut dengan Allah Ta'ala, terima ke tidak. Even malaikat tau. Lepas tu yaumil akhir mereka mengeluh, ya Allah kami tidak menyembahmu dengan sebenar-benar sembah. Dia pun takut, dan dia pun di padang mahsyar dia pun kena tunggu juga. Apabila Nabi lepaskan syafaat kubra, Nabi dapat maqam mahmudah, dapat syafaat kubra, maka semua dapat, sampai malaikat pun balik semula jadi malaikat. Dia take place, kerja dia balik semula sebagai malaikat. Kalau tidak, dia pun sebagai yang menanti juga. Semua sekali, jin dan segala apa semua tu, semua akan tunggu semua ya. Baik. Jadi yang meeting tu umat Nabi Muhammad ya. Mereka pun pergi menemui Nabi Adam alaihissalam untuk melantiknya, tetapi tolak. Lalu mengarahkan pergi kepada Nabi Nuh, tapi Nabi Nuh juga menolak, dan mengarahkan untuk menemui Nabi Ibrahim alaihissalam. Malangnya Nabi Ibrahim juga menolak. Lalu mengarahkan mereka untuk pergi kepada Nabi Musa, dan Nabi Musa mengarahkan kepada Nabi Isa, dan akhir sekali Nabi Isa alaihissalam mengarahkan mereka pergi menemui Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka baginda pun berujar, baiklah, aku yang akan mendapatkan pertolongan itu. Akulah. Mereka meeting, we should find Nabi Adam. Jota-jota manusia menyusuri, tanya mana Nabi Adam, siapa nampak Nabi Adam. 1000 tahun baru jumpa Nabi Adam. 1000 tahun tau.
Maknanya mereka sudah diri di sana selama 46,000 tahun. The last apa, Nabi Adam, Nabi Nuh, Nabi Ibrahim, Nabi Musa, Nabi Isa, Nabi Muhammad. 6,000 tahun. Mereka sudah berada di mahsyar 44,000 tahun. The last 6,000 years mereka cari. Maka Nabi Adam bilang, Nabi Adam kemukakan, apa alasan? Hari ini Allah murka semurka-murkanya. Tidak pernah Allah Ta'ala murka lebih daripada hari ini. Aku pernah dilarang untuk menghampiri satu pohon, bahkan aku makan buahnya. Aku takut kalau aku ni hari ini persoalkan. Nabi-Nabi pun rasa guilty. Padahal dia maksum. Dia tahu dia Nabi. Dia tahu dia Rasul. Tetapi semua merasa bersalah pada hari itu. Even malaikat pun. Pergilah kamu jumpa kepada Nabi Nuh. Nabi Nuh kemukakan juga sebabnya. Aku pernah minta, ya Allah selamatkan anakku. Tapi Tuhan bilang, ini bukan anakmu. Pasal agamanya tidak betul. Maka aku dah meminta sesuatu yang tak di-approve oleh Allah Ta'ala. Jumpalah kamu kepada Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim pernah mengatakan, aku pernah terdusta 3 kali. Ayo mari Ibrahim, kita pergi pesta. Aku demam. Adakah yang kau campak ini berhala? Yang besar itu. Ketiga, adakah Siti Sarah ini? Siapa ini? Isterimu? Adikku. 3. Tapi semua 3 maslahat. Pun dia takut. Jumpalah kamu kepada Nabi Musa. Nabi Musa, aku pernah tempeling orang mati. Kalau Tuhan bilang Tuhan tanya aku, apa aku nak jawab? Jumpa Nabi Isa. Nabi Isa tak ada mengatakan apa-apa kesilapan. Cuma Nabi Isa bilang, orang sembah aku beserta mak aku di sisi Tuhan. Kalau Tuhan tanya apa aku nak jawab? Jumpa Nabi Muhammad. Semua bilang nafsi. Apa Nabi Muhammad mengatakan, ana laha. Akulah untuknya. Ana laha. Apa kita baca dalam dia ulama apa? Falaha anta fatasjud. Maka Nabi Muhammad untuknya. Maka Nabi Muhammad sanggupi. Why Nabi Muhammad berani? Why Nabi Muhammad berani? Nabi dalam seluruh masyarakat tu yang paling takut Nabi Muhammad lah. Sebab orang kalau paling kenal Allah paling takut, dan paling kenal Allah ialah Nabi Muhammad. Maka Nabi Muhammad paling takut. Tapi kerana Nabi Muhammad paling sayang umatnya, maka Nabi pun sembah sujud kepada Allah di bawah arash. Nabi bebas to roam around during that time. Nabi sembah sujud kepada Allah di bawah arash. Dan Nabi ilhamkan kepada Nabi untuk memuji Allah dengan satu pujian yang tak pernah dipuji. Maka Nabi puji Allah dengan pujian itu. Allah pun angkat kepalamu, beri syafaat kepada siapa yang akan memberikan syafaat. Maka bermulalah terus episod hisab. Golongan kanan ke kanan, golongan kiri ke kiri. Yang masuk syurga tanpa hisab, yang masuk neraka pun terus dibawakan di situ. Neraka pun ditarik dibawakan di situ. Yang masuk syurga tanpa hisab, masuk neraka tanpa hisab. Masuk syurga sesudah hisab, masuk syurga sesudah azab. Golongan kanan, golongan kiri bermula teruslah begitu ya. Sengsara mereka hidup. Maka baginda pun berangkat ke hadrat Allah Ta'ala dan memohonkan keizinan untuk menghadap. Kemudian baginda bersujud kepadanya seraya memujinya. Sehingga baginda ada perintah oleh Allah mengangkat kepala dan meminta syafaat pertolongan agar Allah memberikan pertolongannya. Hadis-hadis dalam menceritakan peristiwa-peristiwa ini ada banyak sekali. Dan kesemuanya hadis-hadis sahih belaka dan masyhur. Itulah dinamakan Maqam Mahmuda. Yang kedudukan yang sangat terpuji, yang dicita-citakan oleh sekalian orang yang terdahulu dan terkemudian, sesuai dengan firman Allah Ta'ala, asa ayyab'atsaka rabbuka maqaman mahmuda. Moga-moga Tuhan akan mengangkatmu ke makam tingkatan yang terpuji. Kalau tak sebut moga bermakna pasti. Pasti Allah akan angkatnya. Sebab itu kita support Nabi dengan doa ini setiap kali lepas bang. Sebab doa bang sangat kabul. Maka lepas bang, we support Nabi. Kau tak support pun Nabi akan dapat maqam mahmuda juga. Dengan kau support, Nabi dapat maqam mahmuda. Nabi dapat maqam mahmuda. Kita mintakan untuk Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Siapa baca ini, dia dengar azan, disambut hayya 'alas salah, la haula wala quwata illa billah. Kemudian dia baca Allah marabbah hadhihi da'wati tammah, maka layaklah dapat syafaat Nabi ya. Tapi orang Singapura kan tak dengar bangnya kan, kecuali kau pergi masjid kan. Sekali-sekali dengar bangnya. Radio bukan. Sebab itu dari dulu tahu saya cadang ya. Aku akan terus cakap, mudah-mudahan somebody pick up and then they do.
Alangkah baiknya kalau di radio itu yang waktu bang, kini masuklah waktu salat di Singapura dan kawasan sewaktu dengannya. Alangkah baiknya kalau kau pasang satu orang tukang bang. Tak semesti yang suara paling sedap lah. Normal sudah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sudahlah. Tapi apabila ada yang bang, maka ada yang bang, ada yang azan. Semua yang dengar tu kira menyahut bang, menyahut azan. Semua yang doa tu kira doa azan. Kau tidak radio, radio lain. Radio kau dapat zikir, pahala zikir, tapi bukan pula sambut bang sebab tak ada yang bang. Kau tak kira baca doa lepas azan sebab tak ada yang azan. Kiranya doa juga tapi bukan doa lepas azan, bukan sambut azan kerana tak ada yang azan. Tapi kalau kau pasang satu muazzin, dapatlah pahala. Semua yang dengar dapat pahala. Berapa banyak untungnya? Banyak tu. Habis kita akan susahkan macam mana nak pergi masjid, kita tak sempat waktu. Banglah kat rumah. Asal masuk zuhur bang, masuk asar bang, maghrib isyak bang. Dari bang jadi kau dengar bang, dapat baca doa, dapat baca doa selepas bang. You bang kerana akan fadilat bang. You bang biar syaitan lari daripada rumah you. You bang kerana apa? To create the opportunity untuk kau sambut bang dan doa lepas bang. Kau tidak tak can. Minggu sekali aja pergi masjid hari Jumaat, kan? Kalau kita di kampung-kampung, setiap masjid kita dengar azan. Kalau di sini tidak dapat peluang, maka nak tunggu hari Jumaat saja. Bang sendiri di rumah. Bang sendiri di rumah. Jadi dapat peluang menyambut azan dan juga baca doa azan. Ya. Di sinilah dikatakan bahawasanya anak-anak kaum muslimin yang meninggal dunia sedang mereka belum mencapai usia baligh dibenarkan untuk memberi minum kepada ibu bapa mereka. Terus anak-anak ini pun boleh beri berakan. Semua yang tu nama itu semua tu namanya syafaat. Wali boleh beri syafaat, anak-anak yang mati beri syafaat, semuanya. Daripada amalan-amalan kita semua begin ya. Anak-anak ini akan menyelit-nyelit di antara orang-orang ramai dengan membawa minuman untuk ibu bapa mereka. Sedang manusia pada ketika itu sangat dahaga yang tidak dapat disifatkan lagi. Lantaran itu ada setengah-setengah orang saleh yang sudah bertekad tidak mahu berkahwin. Lalu mereka bermimpi melihat keadaan sangat mengharukan pada hari kiamat. Manusia sekalian sedang dahaga, kehausan, tidak tertahan lagi. Kemudian mereka melihat sekumpulan anak-anak kecil sedang berkeliaran dengan bekas-bekas yang penuh dengan air memberi minum seseorang dan membiarkan yang lain, maka mereka pun meminta supaya diberi minum. Lalu anak-anak itu menjawab, kami hanya memberi minum kepada ibu bapa kami saja. Pada keesokan harinya, apabila para orang saleh itu terkenang akan mimpinya yang semalam, mereka pun mengubah tekad yang pertama, lalu mencarilah mereka pasangan untuk berkahwin. Jadi yang belum berkahwin, teman, saya tak mau kahwin, saya mau jadi orang bujang sampai mati. Dia dengar ini, dapat anak. Kalau anaknya mati, bukan suka anak mati, jangan kepingin matilah anak aku, jangan ya. Panjang umur, pendek umur semua dengan kekuasaan Allah Ta'ala ya. Takdir kahwin, ada peluang dapat anak. Kadang-kadang tak panjang umur ya. Maka dia dengar gini, tak akan dapat gini kecuali mati. Imam Haddad tak dapat peluang ini, tapi akhir hayat dia dapat pula, dapat anak. Takdirnya mati anaknya, merasa apa yang dirasa oleh Rasulullah. Maka mengharap dari apa yang dijanjikan oleh Rasulullah dari Tuhannya. Yang meninggal dunia pada masa kecilnya, supaya mereka dapat menjadi anak-anak kecil yang memberi minum kepada mereka pada hari kiamat. Ketika dalam keadaan yang genting itu, kami memohon kepada Allah Ta'ala agar diberikan kami belas kasihan dan keselamatan dari keadaan itu dengan rahmat dan kelebihannya. Baik ya. Jadi anak-anak yang mati kecil itu ya, anak-anak mati kecil boleh beri syafaat kepada orang tuanya, walau guguran sekalipun, walau bukan mati tapi kecil ya, akan beri syafaat kepada orang tuanya ya, akan mintakan bapaknya dapat ampun, diberikan syafaat. Bawa air kasih minum ya. Siapa ada 3 anak mati kecil, jannah. Ada seorang sahabat bertanya, kalau 2 ya Rasulullah? Walaupun 2. Seorang sahabat bertanya, sahabat berkata, agaknya kalau aku tanya, kalau 1, Rasulullah akan mengatakan walaupun 1. Siti Aisyah tanya, habis kalau tak 2, cuma ada 1 yang mati ya Rasulullah? Walaupun 1. Kemudian Siti Aisyah bertanya,
kalau yang tak ada anak ya Rasulullah, kesian Aisyah kan tak ada anak. Kenapa dia tanya? Sebab dia tak ada anak. Kenapa dia tanya? Sebab dia pun tak expect dia akan senang lenang kat sana. Apalagi dia isteri Nabi, dia pun tak expect dia akan senang lenang. Kalau dia tak ada anak ya Rasulullah, Rasulullah bilang aku jadi anaknya. Dia kata apa? Ya Rasulullah sendiri yang akan beri syafaat. Jadi semua dapat peluang. Yang ada anak, anak. Yang tak ada anak, Rasulullah bilang aku jadi anaknya. Gitu ya. Jadi itu diharapkan ya. Itu hadis itu syafaat sangat besar sekali. Syafaat sangat besar. Wallahu a'lam bissawab. Semoga Allah ampun dosa kita, terima kita, tetapkan iman kita. Ingat ya, kalau bikin kek biar real, jangan banyak icing. Biar tak ada icing, asal kek kau betul senonoh. Dan apabila sekali-sekali kau punya icing di script, kau jangan marah. Kerana apa? Nak cek kau punya originality. Biar kau jadi tulen. Biar bukan setakat berhias. Tak bagus ya. Wallahu a'lam bissawab. Alhamdulillah rabbil alamin.